viewers, hari ni saya nak tunjukkan cara untuk masak sotong sambal. So bahan-bahan yang kita perlukan untuk hari ini ialah sotong. So I have half kilo sotong. I dah cuci dan bersihkan dia dan I potong kecil. Okay, 6 ulas bawang putih, 1 biji bawang merah, kayu manis 1, bersama bunga lawang 2, tomato sebiji, I dah potong kecil, 2 potato, kentang, minyak masak, curry leaves, garam secukup rasa, jintan manis 1 teaspoon, garam masala 1 teaspoon, chili powder 1 tablespoon bersama fish curry powder 3 tablespoon bersama half jug ataupun 1 cup air. So, jom tengok macam mana cara untuk masak hari ni. So okay viewers, boleh tengok I dah masukkan semua ingredients ke dalam sambal kita. So next I nak tutup dia and to make sure the kentang dia masak.
Okay, usually 10 minutes lah untuk tutup. Okay viewers, we will open up after 10 minutes. So viewers boleh tengok dia punya gravy dah pekat. And the potato pun dah masak. So you can see dia dah masak. Okay, so we can off the api. Then we're ready to serve. Okay viewers, inilah hasil masakan saya untuk hari ini, sambal sotong. So please try, like and subscribe our video. We'll see you again with another videos. Thank you.